Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Yang dihormati lagi dikasihi saudara pengurusi, Tuan Imam, saudara yang menganjurkan pengajian kita pada malam yang berbahagia, ahli-ahli Dewan Kuasa, seterusnya muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dirahmati, diberkati, diridhai, serta mendapat keampunan daripada Allah. Baik tuan-tuan, ibu-ibu yang dikasihi sekalian, kita masih lagi membicarakan kitab hadis. Kitab yang kita bicarakan, kitab Riyadhus Shalihin, yang disusun, yang dikarang oleh Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Imam An-Nawawi wafat pada tahun 676 Hijrah ketika berusia 45 tahun. Tetapi kitab-kitab yang dikarang, yang disusunnya, Masya Allah, terlalu banyak. Begitu juga sumbangan ilmu dari sudut qaul, perkataannya sangat banyak. Anak muridnya boleh dikatakan berada di seluruh dunia. Begitulah seorang tokoh ulama An-Nawawi rahimahullah ta'ala, yang barangkali kita telah pun mengetahui An-Nawawi itu bukan nama dia. Namanya Al-Imam Abi Zakaria Yahya bin Syaraf. An-Nawawi itu nisbah kepada tempat kelahirannya. Ya, dia lahir di Nawa. Nawa ini satu daerah, satu qarya, satu kampung di daerah Syam, yakni Syria. Kebiasaan orang Arab ini, dia masyhur dengan gelaran, dengan nama tempat dia lahir, bukan nama. Ya, contoh lagi Asy-Syafi'i rahimallahu ta'ala. Imam Asy-Syafi'i sebenarnya bukan namanya, itu nama grandfather, datuk dia. Namanya Muhammad Abdullah bin Idris. Muhammad Abdullah Idris. Ya, Asy-Syafi'i itu adalah datuk dia. Cuma bila sebut Asy-Syafi'i, maka fahamlah kita, oh, si Muhammad Abdullah Idris. Ya, biasa orang Arab begitu. Dia berbeza dengan orang kita Melayu. Katalah contoh, kalau nama saya Kamarudin, maka disebut Kamarudin, takkan disebut Abdul Hamid. Walhal Abdul Hamid itu ayah saya. Ya, orang Melayu disebut nama. Ya, orang Arab mungkin datuk dia, mungkin tempat kelahirannya lebih masyhur daripada nama asal. Baik, kita membicarakan bab as-sidqu. Kita ambil bahasa Arab, saya terjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Ya, baik. Allah berfirman dalam surah At-Taubah pada ayat yang ke-119. Surah At-Taubah ayat 119. Juzuk yang ke-11. Surah At-Taubah ini dimulai pada juz yang ke-10, dia berakhir juz yang ke-11. Kita lihat pada ayat 119. Imam An-Nawawi memulakan penulisannya, karangannya, bila membicarakan satu-satu bab dalam persoalan agama, dia akan mendatangkan nas qat'i daripada Quran terlebih dahulu. Quran beberapa ayat, kemudian baru didatangkan hadis. Ya, sebab tokoh para ulama ni dia mesti merujuk kepada Quran, kepada hadis, bukan akal, bukan pemikirannya, bukan juga nafsunya, bukan. Karena para ulama ni dipaham ittiba'ur rasul.
Ya, dia mengikut Rasul. Rasul memerintahkan orang yang beriman hendaklah kembali marja' masdar tempat ambilan kepada Quran dan hadis. Apapun persoalan bab agama kita nak bercakap, kita nak mengerjakan, maka marja' tempat rujukan mesti Quran dan hadis terlebih dahulu. Baik. Pada ayat tersebut Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Ya, bicara bab as-sidqu maksudnya benar dari sudut perkataan dan perbuatan baik. Terjemahan daripada ayat tadi, wahai orang-orang yang beriman. Siapa yang menyeru orang yang beriman? Allah. Siapa dia orang yang beriman? Ialah orang yang meyakini, mempercayainya bentuk dalaman. Iman di bentuk dalaman. Setelah keyakinan bentuk dalaman, maka dia perlu membuktikan dengan amalan zahiriah. Sebab itu rukun iman yang 6 perkara itu semua wahid. Nah, manakala rukun Islam yang 5 perkara semua zahir. Maka sebab itu kita bila dah ada satu keyakinan, maka mudah kita mengerjakan perintah Allah, mudah kita meninggalkan tenggahannya setelah ada keyakinan. Kan? Sebab itu yang pertama tadi Allah sebut, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, meyakini, mempercayai bentuk dalaman secara totally, ya, secara mutlak. Bukan secara zat, bukan secara syak, bukan secara waham. Zat ini maksudnya mungkin 75%, syak mungkin 50%, dia yakin percaya kepada Allah, tidak. Tapi hendaklah ia al-yaqin. Ya, yakin itu maksudnya 100%. Kan, tidak berbelah bagi, tidak ada keraguan sama sekali. Baik, yang pertama Allah memerintahkan mereka itu yang beriman kepadanya, ittaqullah, bertakwa pada Allah, bertakwa pada dia. Kalimat takwa ni dalam Quran kalau kita lihat, Masya Allah terlalu banyak. Ya, bermula daripada surah Al-Baqarah, surah Ali Imran, surah An-Nisa, surah Al-Ma'idah, banyak kan kalimat takwa. Secara ringkasnya kita dah huraikan takwa ini dalam kuliah pengajian kita yang terdahulu, cuma nak ringkas saja. Yang dikatakan takwa itu imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi sirra wa alaniyah, menjunjung segala titah perintah Allah. Apa yang diperintah kita buat, yang ditegak kita tinggal, sama ada secara sembunyi-sembunyi atau secara jahat. Itu maksud takwa. Ya. Dan pemahaman para ulama yang lain memahamkan, mengertikan perkataan takwa ini yang Allah perintah, hati-hati dan cermat. Tutur kata, kelakuan, perbuatan. Orang yang beriman ini dia tak boleh sembarangan. Ya, baik. Setelah Allah memerintahkan agar mereka bertakwa kepadanya, maka datang perintah selanjutnya, wa kunu ma'as-shadiqin, maka hendaklah kamu sekalian menjadi bersama-sama dengan orang-orang yang benar. Pada diri kita ni kena ada benar terlebih dahulu, kemudian bersama ma'as-shadiqin, orang yang benar kita kena masuk kumpulan mereka. Pasal dalam surah Al-Balad juzuk yang ke-30 ayat 10, Allah kan berfirman, wa hadainahu najdain, kami yakni Allah menunjuki dua jalan. Di permukaan bumi Allah ni secara umumnya ada dua golongan, ada dua kumpulan. Satu golongan yang diredai oleh Allah, satu golongan yang Allah murka. Satu golongan yang menuju ke syurga Allah, satu golongan menuju ke neraka. Itu yang Allah sebut wa hadainahu an-najdain. Ya. Maka kita yang pertama tadi Allah perintah wa kunu, itu fi'lul amr. Ini kalau kita mengaji ilmu lugawiyah, ilmu nahwu wasal, kita faham. Kalimah wa kunu, jadilah kamu, hendaklah kamu, kata dia Allah, perintah Allah. Allah bila perintahkan kita ni, kita menyaut seruannya, maka rezatnya adalah kebaikan dunia dan akhirat. Allah tak pernah perintah bila kita buat percuma, rugi, tak ada faedah, tak ada manfaat, tak pernah. Allah perintah kita buat mesti ada kebaikan dunia dan akhirat, pasti.
Kan begitu juga perintah daripada Nabi. Nabi suruh kita buat bagian-bagian. Bila kita menyaut seruan Nabi, kita buat, pasti ada kebaikan dunia dan akhirat, pasti. Ya. Baik. Allah memerintahkan kita agar bersama-sama dengan orang yang benar. Pasal di atas dunia ini ada dua kumpulan. Ya, satu kumpulan yang benar, satu kumpulan yang batil. Kan dalam Quran Allah disebut kalimat al-haq, wa qul ja'al haq wa zahaqal batil. Tengok dalam surah Al-Isra juz yang ke-15. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Bila datang kebenaran, maka akan lenyaplah yang batil. Dan sesungguhnya yang batil itu kata dia Allah kana zahuqa, pasti akan lebur, binasa, hancur. Artinya kita kena masuk golongan yang hak. Dan golongan yang hak itu adalah golongan yang mendapat hidayah, bukan dalalah. Ya. Sebab itu tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah, ada tak kita membiasakan dengan satu doa. Nabi ajar kita satu doa. Doa ini riwayat Imam Muslim, bersumberkan daripada Abdullah bin Mas'ud. Doa ini sangat mudah. Kita perlu baca, kita perlu amalkan setiap hari. Apa doa yang Nabi ajar? Allahumma inni as'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Wahai Allah, aku memohon akan Dikau, pertama hidayah. Yang kedua, menjadi orang yang bertakwa. Yang ketiga, wal afa, menjadi orang yang mempunyai kepribadian yang baik. Yang keempat, kaya dari sudut iman, kaya dari sudut material. Kaya tak salah, yang salahnya sombong. Yang salahnya cara kamu mendapatkan kekayaan bukan dengan cara yang benar, cara tipu, cara korupsi. Kaya tak salah, kerana dengan kaya seseorang itu boleh masuk syurga Allah besok di hari akhirat. Tapi kalau salah menggunakan kekayaan, dia juga akan masuk neraka. Dalil dan buktinya kaya tak salah. Ketika mana Ummu Sulaim? Ummu Sulaim ni siapa dia? Siapa Ummu Sulaim? Jalan selamat dia. Kalau jawab pokok salah. Ummu Sulaim ibu kepada Anas bin Malik. Ummu Sulaim ni bawa Anas bin Malik, anak dia. Masa itu anak dia berusia 10 tahun. Lalu mak dia bawakan Nabi, bawa di hadapan Nabi. Kemudian kata dia, Ummu Sulaim kepada Nabi, Udu Allah ya Rasulullah yabni. Boleh tak ya Rasulullah tolong doakan kepada anakku ni, kerana aku nak anakku ni aku akan hibahkan kepada engkau. Aku nak bagi ke engkau ya Rasulullah. Aku nak jadikan anakku ni sebagai khadamuk, sebagai orang yang berkhidmat kepada kamu. Tapi boleh tak ya Rasulullah doakan anakku ni 3 perkara. Aku minta kepada mendoakan, pohonkan ke Allah 3 perkara. Apa permohonan Ummu Sulaim ke Nabi? 3 perkara. Yang pertama, Allah marzuk hamalam kathira. Boleh tak engkau doakan anakku ni mempunyai harta yang banyak. Yang kedua, wa umruhu tawil, umurnya panjang. Yang ketiga, wa zuriyatahu kathir, zuriatnya pun banyak. Harta yang banyak, umur yang panjang, zuriat yang banyak. Langsung Nabi berdoa. Coba kalau minta panjang umur tu ditegah dilarang, atau minta zuriat juga banyak itu ditegah dilarang, termasuk minta harta yang banyak dilarang, mesti Nabi kata jangan hai Ummu Sulaim. Tapi langsung Nabi berdoa, Allah marzuk hamalan kathira, ya Allah berilah kepada dia harta yang banyak, umur yang panjang, zuriat yang banyak. Doa Nabi makbul. Di sini para ulama membahas orang minta ke Nabi, Nabi langsung menunaikan apa yang
dikehendaki selama mana perkara itu tak bertentangan dengan hukum syarak, nak menandakan perkara itu harus. Betul. Begitu juga ramai di kalangan para sahabat berlaku di hadapan Nabi kaya raya. Nabi tak pernah larang, Nabi tak pernah tegah. Contohnya Abu Bakar, Uthman, Abdurrahman Ibn Auf kaya berlaku di zaman Nabi. Nabi mengetahui, Nabi melihat, tapi Nabi tak pernah tegah. Hei Abu Bakar, hei Abdurrahman, hei Uthman, kamu jangan kaya. Kerana kaya ini ditegah, dilarang oleh hukum syarak. Tak ada. Baik, kita tinggal satu fakta. Bermaksud, ada tak kita membiasakan doa ni? Dan doa ni kita jangan ragu. Pasal hadis riwayat Imam Muslim. Sebaik-baik doa pertama ambil daripada Quran. Pasal Quran ni kalam Allah. Katalah kita ni banyak dosa, ya boleh kita reka-reka pun boleh. Cuma nak bagi tahu mana yang lebih baik, kamu mereka sendiri doa atau kamu ambil daripada Quran. Jawapannya ambil daripada Quran. Pasal dia kalam Allah. Contoh, Nabi Adam kan makan buah tegan, ya Allah, merasa sangat berdosa, Allah turunkan, Allah datangkan wahyu, Allah datangkan kalamnya, cara memohon keampunan kepada dia. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, seperti mana yang sedia kita maklum. Artinya sebaik-baik doa yang pertama ambil daripada Quran, yang kedua ambil daripada hadis. Nah, kita nak cerita tadi kan, ambil daripada hadis Nabi sebaik-baik doa. Yang ketiga barulah kita berdoa mengikut apa yang kita kehendaki kan. Pasal setiap manusia ni berbeza kan, kehendak dia berlainan. Orang ni kehendak dia begini, orang ni kehendak dia begini, orang ni keperluan dia begini, minta keperbagaian, boleh tak? Boleh. Baik, kita tinggal waktu. Kita lihat kepada hadis yang pertama, membicarakan tentang penartannya. Fal awwalu an Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, yang pertama tentang hadis yang berkaitan daripada Abdullah bin Mas'ud. Siapa dia Abdullah bin Mas'ud? Sahabat Nabi. Dia di antara as-sabiqun al-awwalun, orang yang awal masuk Islam. Berapa banyak dimeriwayatkan hadis? 848 buah hadis. 848. Nah, saya beri angka ni 3. Nah, kalau 4 tu ada yang meneka-neka kan? Nombor kalau tak silap 4. Betul ya? Tak ada 3. Nah, 848 dimeriwayatkan hadis. Dan dia wafat di Madinah, dikuburkan di perkuburan Baqi' pada tahun 32 Hijrah. Contoh, yang ada pergi ke Mekah, pasti kita akan ke Madinah. Contoh, tahu tak di mana kubur Abdullah bin Mas'ud? Senang ya saya nak bagi tahu. Kita masuk pintu, orang lelaki dia yang boleh masuk, perempuan tak boleh masuk. Karena pintu kan naik tangga pintu. Kubur Abdullah bin Mas'ud ujung jauh ke belakang dekat dengan pagar. Kan ada pintu naik, dia kita naik pintu tu, yang belah sini adalah ahli bait, keluarga Nabi, yang sebelah sini juga ahli bait. Dia bercampur, ada anak-anak Nabi sini, kemudian isteri Nabi sini, jalan ke depan, sahabat Nabi yang akrab jauh ke belakang, straight yang belah kiri. Saya masih ingat lagi kan, tapi dia tak ada tanda, dia tak ada tulis. Yang diperpakai tu dia batu-batu gitu aja, tak ada tulis-tulis siapa yang meninggal di sini, tak ada. Tapi kita tahu kan, macam mana kita boleh tahu? Orang lama-lama yang menetap di Madinatul Munawwarah dia bagi tahu kat kita. Ya, okey, tak apa, kita tinggal waktu. Daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maksudnya hadis ni didengar oleh Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud digelar oleh Nabi sahibun na'lain. Gelaran yang digelar oleh Nabi ke Abdullah bin Mas'ud sahibun na'lain, tukang bawa 2 sepatu atau sepatu, 2 selipar. Nabi sampai Masjid Nabawi, Nabi buka, dia cepat ambil, ditelungkupkan telapak dengan telapak bawah. Oleh kerana kekerapan dia bawa selipar Nabi itu, dia rasa cukup, bangga, dia rasa sangat bertuah. Pasal
berkhidmat dengan Nabi apa sahaja. Kan Nabi ni Masya Allah pasti orang berbahagia dunia akhirat. Kekerapan dibuat begitu, Nabi pun gelar sahibun na'lain, kamu tukar bawa 2 selipar. Kan, Masya Allah. Baik. Kata dia Abdullah bin Mas'ud, aku dengar Nabi SAW bersabda, inna sidqa, sesungguhnya yang benar itu yahdi ilal bir, membawa kepada kebaikan. Nabi sebut yang benar, sesungguhnya kebenaran itu boleh membawa kepada kebaikan. Benar, benar tutur kata, benar dari sudut perbuatan. Kalau kita lihat dalam kitab Fathul Bari karangan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, kitab Sahih Al-Bukhari disyarah oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, kitab syarah Al-Bukhari ini namanya Fathul Bari. Ya, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dia wafat tahun 852 Hijrah. Dia seorang ulama ahlul hadis. Saya baca, saya ada kitab tu. Ya, yang dimaksudkan as-sidqu itu, yang benar itu apa maksud benar? Kita kena tahu tarif definisi. Kan yang benar itu kata di Nabi yahdi ilal bir, membawa kepada kebaikan. Yang dikatakan benar itu dalam bahasa Arab nanti saya terjemahkan, mutabaqatul qawli dhamir wal mukhbiru anhu, bersesuaian perkataannya dengan isi hati dalam. Kata hati macam ni dizahirkan dengan lisan, wal mukhbiru anhu, dan dia mengkhabarkan sama seperti kata hati dengan kata lisan. Kalau mulut kata begini, kata hati bukan seperti mulut, itu bukan benar. Faham? Kadang hati kita nak kata lain, tapi mulut kata lain, itu bukan as-sidqu, itu tidak membawa kepada kebaikan dan tidak membawa kepada kebenaran, bukan. Maksudnya mulut kata begini, hati kata lain, dalam istilah agama namanya nifaq. Tahu nifaq? Hipokrit, berpura-pura. Kamu ni macam, contohlah dia kerja dengan menteri, kerja dengan wakil rakyat, kamu memang ini macam mulut kata, tapi dalam hati menyampah. Pasal apa dipuji begitu? Ada udang sebalik ni. Kokolah dapat sikit imbuhan, dapat jawatan, dapat kedudukan, dapat tanah, dapat itu, dapat ini. Tuhan memang ini macam Tuhan. Uang kalau Tuhan, orang kutuk-kutuk Tuhan, uang cemoh Tuhan, jangan pedulikan. Saya tetap mempertahankan, saya berada di belakang Tuhan. Tak iya, tak tidak. Tapi hatinya menyumpah, menyerangan, kan? Maka yang seumpama ini mulut kata lain, hati kata lain, itu bukan as-sidqu. Dia mesti mutabaqah al-qaul at-tamir, bersesuaian perkataan dengan isi hati. Orang yang beriman, yang Allah perintah tadi benar, kata hatinya pun begitu, mulutnya pun begitu. Contoh Abu Bakar radhiyallahu anh, dia sangat kasihkan Nabi, Masya Allah. Dibuktikan dengan amal perbuatan zahiriah. Tuan-tuan masih ingat kisah ketika nak berhijrah ke Madinah, bersembunyi di Gua Thur. Dia nak membuktikan kata mulut dibenar dengan kata hati. Ya Rasulullah, jangan masuk dulu. Ini terjemah bahasa kita, jangan masuk dulu Gua Thur, biar aku masuk. Ibarat kata kalau aku masuk ni ada binatang-binatang berpisah, ular, ada akrab, kalau jengking ke apa begitu, biar aku dulu mati, tak apa, biar aku dulu kena, kamu jangan. Tengok mulutnya kasihkan Nabi, bersesuaian dengan kata-kata hati ini. Betul. Baik, kita tinggal waktu dulu. Kembali kepada hadis tadi, inna sidqa yahdi ilal bir, sesungguhnya kebenaran itu membawa kepada kebaikan. Wa innal birra, Nabi jelaskan pula yang kebaikan. Dan sesungguhnya kebaikan itu yahdi ilal jannah, akan membawa kepada syurga. Oh, benar membawa kepada kebaikan, kebaikan membawa ke syurga. Betul tak kebaikan yang kita buat apa sahaja? Kebaikan itu, kebaikan ini, kita dengan mak, dengan ayah kita, dengan adik-beradik, dengan suami, dengan isteri, dengan jiran tetangga, sahabat handai, dengan siapa saja, termasuk dengan makhluk Allah. Yang hukum makhluk Allah tadi
Contohnya anjing. Dari segi hukum anjing ni najis mughallazah. Tapi kebaikan kita kat makhluk ni, contoh dalam hadis Nabi cerita seorang perempuan. Saya baca dalam hadis tu, hadis riwayat Imam Muslim, perempuan itu perempuan lacur atau perempuan lacur. Oh, jahat, memperdagangkan dirinya. Satu ketika perempuan lacur, mana kita tahu, Nabi yang cerita. Dia berjalan pada pasir, dia melihat seekor anjing. Apa anjing itu buat? Menjelitkan lidah, mengais ke bumi. Pas apa anjing itu buat begitu, oh paham dah, oh haus yang bersangatan. Dia pun berusaha, berikhtiar mencari air. Sifat mengasihi, sifat nak membantu anjing tadi, sifat rahmah. Dia cari air, dibagi minum. Nabi cerita, matinya si perempuan ni, sebelum dia mati dia sempat bertaubat. Daripada lacur dia mati, sebelum meninggal dia sempat bertaubat. Maka akhirnya Allah ampunkan dosanya. Selain daripada taubatnya Allah ampunkan, kebaikannya pasal dia merahmati makhluk Allah yang lain. Dari segi hukum betul, hukumnya najis mughallazah itu hukum, tapi rahmah. Paham? Dalam hadis yang lain saya baca, al-mar'ah as-salihah, perempuan yang salihah pada zahir, dia berpuasa waktu siang, sha'imah fil yaum wa qiyamul lail fil lail, melakukan qiyamul lail pada waktu malam. Tapi kejahatan mengurung seekor herah. Herah tu ni anak kucing, dikurung tanpa diberi makan dan minum. Akhirnya anak kucing ni mati. Akhirnya si perempuan ni mati masuk neraka. Apa maksudnya? Ibadahnya kepada Allah tak terpakai. Sebab itu maaf, kita mesti ada dua, hablum minallah wa hablum minan nas, seperti mana yang Allah sebut dalam surah Ali Imran juzuk yang keempat ayat 112. Turibat alaihimul dhillatu aina ma thuqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas, ila akhiril ayat. Pertama, hubungkan kita dengan Allah. Apa yang Allah perintah kita buat, apa yang ditegak kita tinggal, yang wajib kita buat, yang sunnah kita buat mengikut kadar kemampuan, yang haram kita tinggalkan, yang makruh juga kalau boleh kita jauhkan daripadanya untuk mendapat kualiti iman. Kemudian hablum minan nas, dengan manusia, dengan siapa sahaja, ibu ayah, adik beradik, ahli keluarga, suami isteri, jiran tetangga, termasuk yang non muslim, akhlak kita baik. Oleh kerana dia tidak seakidah dengan kita, ini tidak bermakna kita tak boleh buat baik ke dia, bukan. Saja ceritalah ya, saya duduk flat, abang tahu kan, atas rumah saya itu dia, tapi dia kerap datang bawa air. Dia datang bawa air, yang perempuan yang badan besar datang bawa air. Abang boleh tolong bawa air dah abang? Saya kata kenapa? Rasa tak sedap badan apa? Saya rasa saya takut. Saya kata sesudah, nanti jangan marah ya, jangan marah. Saya nak sebut sikit ya. Kat sana tu, kat sana yang adib yang mati itu kan, dekat kan situ ada di Pejak Kulit. Saya kata nanti jangan marah, cakap sikit. Sana kan ada satu kuil kan, ada satu orang, kita tak tahu lah, saya tak tahu, tapi ini ada tanda, maksudnya di kuil, maksudnya ni orang, dia tak boleh fikir bang, tak boleh fikir. Kenapa dia percaya kat kita? Saya bukan nak cerita ni, saya nak bangga-bangga, bukan, tapi realiti wakil. Saya kata sana kan ada yang pakai baju, tak boleh buat. Saya pun habis cerita dia, potong, tak boleh buat. Agaknya pernah lah kot, dia jumpa kot lah, saya pun tak minta penjelasan, tak apalah. Saya pun nak tegakkan, mana aku nak buat. Saya teringat dalam hadis riwayat Imam Muslim bersumberkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri, sahabat Nabi, datang satu perkampungan. Kampung tu bukan orang Islam. Kebetulan pemimpin mereka ni bukan orang Islam, disengat.
binatang berbisa. Lalu waktu bagi tahu dekat sahabat Nabi yang singgah ke kampung tu, adalah kalangan kamu ni yang boleh merawat ketua kami. Lalu sahabat Nabi ni dibaca surah Al-Fatihah. Selepas dibaca surah Al-Fatihah, sembuh dengan izin Allah, dia sedekah seekor kambing. Maka sahabat, kumpulan sahabat, ada yang kata jangan terima, ada sekumpulan terima. Pengambingnya ketika itu Nabi masih hidup, bolehlah tanya, betul. Kalau Nabi dah wafat, mungkin ada khilaf pun. Ulama ni kata boleh, ulama ni kata tak boleh. Jadi pening kita. Masa itu Nabi masih hidup, lalu sahabat jumpa, jangan ambil dulu hadiah. Kabilah Qaryah ni jangan ambil dulu, tanyakan Nabi dulu. Nabi kata boleh ambil, kalau Nabi kata tak boleh, jangan ambil. Sahabat Nabi dididik oleh Nabi ni bukan melihat tentang harta benda, bukan, tapi mematuhi ajaran Allah terlebih dahulu. Bila diadukan hantukan Nabi, kita rekah cerita, Nabi kata ambillah. Di sini para ulama mengambil kesimpulan beberapa pengajaran pada hadis tadi, boleh kita mendoakan kebaikan kepada non-muslim sekiranya ia memerlukan, tapi bukan kita doakan supaya Allah ampunkan dosa dia, bukan. Hatta kita boleh doakan, ya Allah berilah hidayah, berilah petunjuk kepada dia agar dia satu ketika nanti Islam. Rupanya saya baca kitab Syarah Muslim Imam Nawawi, saya ada kitab Sahih Muslim, kitab bahasa Arab disyarahkan oleh Imam Nawawi. Imam Nawawi kata apa? Kita tu bahasa Arab saya terjemahkan, orang kafir, kita kata dia kafir, kita kena etikatkan hari ini dia kafir. Katalah namanya Sami Pelu, Sami Pelu kamu kafir. Kita kena etikatkan masa kita cakap. Kata dia Imam Nawawi, kita tak boleh kata Sami Pelu ni kafir selama-lamanya, sebab perkara yang kehadapan, perkara yang kehadapan and the day future. Betul ya saya bahasa Inggris, kalau saya salah minta maaf. Betul ya? Boleh lah ya, boleh diterima lah, kena makbul lah. Kita dah berumur ni, kadang nak menyebut tu suka dan susah. Perkara yang kehadapan ni kita tak tahu sampai belu ni apakah dikekal dengan kekafir, kita sebut kamu kafir. Etikat kita hari ini, sekarang, ketika ini, pada masa kita sebut sampai belu kamu kafir. Betul lah realiti kafir, tapi tidak boleh kita meyakini selama-lamanya, sebab kita tak tahu satu hari nanti kok dia Islam. Betul. Saya nak menceritakan, nak menjelaskan, para ulama di zaman lampau sangat cermat dan teliti. Ini cerita bab lisan, hifzul lisan, memelihara lidah, sangat cermat, sangat teliti, berhati-hati, berwaspada. Kerana dengan lisan ni kita boleh masuk syurga, dengan sebab lisan pun boleh masuk neraka. Sebab lisan ni orang boleh kata kita baik, orang pun boleh kata kita jahat. Betul tak? Sebab lisan. Lisan ni lebih orang nilai daripada perbuatan dia. Contoh, rajin dia pulang ke masjid, ke surau rajin pulang, kuliah agama tak pernah miss, tapi kalau mulut dia jahat, kita mesti kata, kamu nampak apa yang kau nampak tu Pak Haji tu, kalau buat solat, kalau buat kuliah nombor 1 paling depan, tapi mulut boleh tahan. Maksudnya orang ni kata pasal mulut dia jahat, seolah-olah kebaikan dari sudut fi'li dia orang tak nilai. Betul? Sebab mulut. Sebab itu kita kena hati-hati kan? Kita kena cermat. Kalau dia seorang pendai, pendakwah lagi, dia kena hati-hati lagi, kena cermat kan? Baik, apa kita tinggal waktu. Kemudian kesinambungan hadis tadi, wa innar rajula la yasduqu hatta yuktaba indallahi siddiqan. Seorang hamba Allah, kata Nabi, ar-rajul itu asal masuk seorang lelaki, tapi dibahas oleh para ulama oleh kerana Nabi sebut wa innar rajul, wa innar rajula, ada alif lam lil jins. Alif lam lil jins itu kajian ilmu nahu, maksudnya merangkumi semua manusia. Ya, walaupun asal masuk ar-rajul seorang lelaki, tapi tak, alif lam al-jins itu semua manusia, tak kira lelaki, perempuan, tua, muda.
Artinya terjemahnya seorang yang dia benar, layas duku, dia benar dari seluruh perkataan, perbuatannya, benar hatinya, bersesuaian juga dengan perkataannya, sehingga yang ditulis di sisi Allah, Allah mengkategorikan dia siddiqah. Dia seorang yang sangat benar, kata dia Allah. Pasal betul lah, realiti wakil dia seorang yang benar. Kemudian kesinambungan hadis itu Nabi sebut, wa innal kadhiba yahdi ilal fujur. Sesungguhnya orang yang dusta itu membawa kepada keperbagaian perbuatan jahat, fujur. Nabi gunakan kalimat jamak fujur, bukan satu kejahatan. Walaupun dibuat satu dosa, wa innal kadhib mufrad, singular, sekali jadi berdusta, dengan sekali dusta itu yahdi ilal fujur, membawa kepada keperbagaian perbuatan jahat. Kita sekali berdusta, 10 kali buat baik, sekali dusta agak-agak wanita yang baik itu yang jahat dia. 10 kali dia buat baik, dia cakap yang baik, sekali dia berdusta. Orang tahu dia berdusta hanya sekali, 10 kali cakap-cakap baik dia orang tak pakai. Betul. Orang akan ambil kata dusta, wah dusta dia sekali je pun. Dulu kan maaf saya cerita lah ya, saya masih ingat di sinilah tempat ada satu orang pantun. Masa itu saya bertugas sebagai penolong pendaftar nikah, sebagai nekadi. Ada satu pantun datang, saya dah pernah berhenti berulang kali pergi ke ofis, tak selesai beginilah. Orang ofis bagi tahu, Pak Ustaz selesai. Saya kata kalau tak selesai ini mesti ada something wrong. Kalau betul dia ikut dia punya rule, dia punya law, mesti dia selesai. Tak apa lagi ni rasa dia. Ustaz berapa malam saya bila sempat tebal hati, astagfirullahaladzim. Nanti ya jangan azan dulu ya, saya berikan cerita sikit dulu 3 minit, boleh ya? Boleh. Dia boleh sebut Ustaz berapa mau Ustaz. Lepas tu dia sebut lagi, ini jual kopi-kopi Ustaz. Apa Ustaz ni duit kopi-kopi. Lepas tu saja saya acah, saya dah berdebat, saya acah dia. Berapa bapak mau bagi saya? Kalau setakat 3 ke tak berbaloi saya kata. Walau saya berkata saja saya nak tes. Patut-patut sudahlah Pak Ustaz. Dalam hati saya kata apa? Kata-kata hati, ya Allah, sekali aku buat jahat, kebaikan yang aku pernah buat selama hidup mesti hapus. Betul. Pepatah sebab apa? Panas apa pepatah itu sebut? Panas sehari, hujan sehari, panas berpanjang hari. Macam pepatah ya Allah. Bahasa Melayu. Buat baik pada buat jahat jangan sekali. Itu dia juga. Panas tahun ya. Hati saya kata apa, sekali aku buat jahat, banyak kali perbuatan baik yang aku buat takkan dinilai. Ibarat kata panas sehari, hujan sekali. Betul ya? Kata betul minta maaf. Betul ya Allah. Fail bahasa Melayu ya. Dia kata ini pusaka apa, panas di tengah hari punya, hujan di tengah hari. Kursa tu panas sepanjang hari. Sepanjang hari hujan turun dia kan. Panas tahun hujan sehari. Betul lah. Lebih buat begitulah. Fail bahasa Melayu. Itu bahasa Malaysia. Allah, ada guru bahasa Malaysia dia tolong perbetulkan. Saya tak apa, kalau saya tersilap, saya tersalah, saya mengaku kan. Tak apa. Kita mengaji pun begitu, tak semestinya guru itu betul semua. Itu yang ada ungkapan kalau Nabi ke kanan, atau guru ke kiri, ikut guru. Ini ungkapan salah. Kita disuruh ikut Nabi, bahasa Nabi yang masuk Allah datangkan Nabi, tak percuma, mana boleh kita ikut. Tok guru betul kita ikut, tapi kalau dia tak betul tak boleh ikut. Kalau dibagi pilihan Nabi ke kanan, tok guru ke kiri, jawabannya kena ke kanan, bukan ke kiri. Ya ucapan itu tak boleh diucapkan. Cuma saya muskil pasal apa diucapkan, wallahu a'lam. Kena tanya orang yang mengucap. Cuma yang saya rasa macam rasa tak seronok tu, ada juga ustaz-ustaz yang pertahankan. Ini yang very problem. Ya. Okey, tak apa, kita tinggal ayat waktu kita tinggal.
Kemudian Nabi sebut, saya habiskan hadis ini, wa innal fujura yahdi ilan nar. Dusta membawa kepada berbagai perbuatan jahat. Wa innal fujura yahdi ilan nar. Dan perbuatan jahat itu akan membawa kepada neraka. Betullah jahat ke neraka? Jawapannya betul. Kemudian pengakhirannya Nabi sebut, wa innal rajula la yakdzibu hatta yuktaba 'indallahi kadzaban. Ya. Seorang hamba Allah itu kalau dia berdusta, membiasakan dirinya dengan berdusta, berbohong, maka ditulis di sisi Allah dia ini seorang pendusta. Ya, Allah label dia ini seorang pendusta. Hadis ini riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Dia muttafaqun alaih, maksudnya disepakati ke atas. InsyaAllah kita sambung kuliah kita di masa yang akan datang. Ya, mudah-mudahan sedikit sebanyak yang kita sampaikan menambahkan ilmu dan keimanan. Yang benar, yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon pengampunan kepada Dia. Aku qouli hadza wa astaghfirullah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.